Cepat. Ayo. Hore, bisa. Hore. Patah nak, patah nak, patah penyembah ni, patah, patah. Pakai. Kenapa dia tidak bergerak-gerak tu? Dia tahu kali tu. Betik. Jajah. Jangan korek hidung ya. Jangan korek hidung. Anak ahli gizi tu. Pergi sekolah. Apa lagi Azalia tu? Sayang anak Mimi. Allah sayang. Sakit. Sakit nak. Sakit nak. Kedili. Bohong lebay aja. Makan jangan ubi. Makan tuh keju. Aku suka ubi. Aku suka keju. Mana kakak Pip dia? Pipit kemana Pipit? Dah. Cium dia. Cium Mimi. Dah. Aza sombong, dia tahu dia di video ni li. Za, ciumlah Mimi. Tutup ni. Ayah sama Mimi anak sayang, sama Mimi ya.
Mimi videokan biar Fitri datang, ya. Ya. Ayolah sayang. Ayo sayang sama Mimi ya. Ya, ya usahlah nangis. Sama Mimi bah sayang. Sama Mimi. Mimi. Iya Mimi. Ayo ya sama Mimi ya sayang. Enggak boleh itu lampu. Itu lampu, Nak. Lampu. Aja mau mam ke saya. Mama. Mam sama Mimi ya. Enggak boleh ambil lampu. Enggak boleh ambil lampu. Enggak boleh ambil lampu. Cium Mimi dulu. Ciumlah Miminya. Enggak ada. Enggak lah. Lampu. Lampu, Nak. Lampu. Lampu kan? Lampu siapa sayang? Azam mau mam kah? Papa. Mau mam Nak? Mama. Sama Mimi. Azam mau agak siapa? Daddy. Fitri. Bilang Fitri gitu. Pit. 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 Sini lah Pit. Pit, Azan nangis. Pit. Pit. Oh, Pit. Rika. Rika. Bibi. Bibi. Bibi itu. Bibi itu. Bibi itu. Kasihan dede saya. Bila datang itu tuh mamak sendiri semalam. Bibi. Bi. Kemarin enggak? Semalam. Jam berapa? Ya. Lagi, lagi. Ya. Lagi. Oh. Tercampak mama. Tercampak ape mama. Oh, abis kena lagi. Oh, lagi. Ayo cepat tendang bolanya, Aza. Aza. Oh, lagi lagi, mundur lagi. Ambil ambil bolanya. Ambil bolanya tuh di situ. Ambil bola. Bukan keringatnya, tapi kuman bercampur keringat menyebabkan. Ah.
Bibi? Apa? Mana ada Nazana? Jalan itu tuh. Dia nak ngintip nah. Usah ditutup. Eh. Ya wah. Datuk. Tuk. Bibi gitu. Bibi. Bibi Nopa. Yeah, dadah lo, dadah sini. Kayaknya muka sawan ada. Dadah. Mana ada Mia? Wei, mana ada Miong? Dah. Mana nak ada? Dika. Dika. Balik. Balik. Dika. Dika. Balik. Harry. Di. Tak usah. Harry. Harry? Belum. Hei, aku udah lempar. Nah, kan jatuh kan? Dasar. Kau. Harry? Ya, ayo. Ayo. Oh, tidak. Allah. Nyanyi tepuk tangan. Nyanyi. Zah. Can you help me, please? Kepalanya. Tepuk tangan. Kepalanya kiri kanan. Kepalanya. Sini.
Habis itu? Dido. Ke mana lagi? Dido. Oh, Dido. Terus? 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 Atas. Apa lagi? Atas. Terus? Atas. Hah? Aja. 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 Tadi mana dengan Aja? Dido. Hah? Gogota. Oh, gogota. Terus? Itu gambar gigi. Oh, gigit. Gigi. Terus? Cicak. Oh, cicak. Cicak. Terus? Cicaknya kemana? Cicak. Heeh. Iya. Cicak. Aca. Aca ini. Aca ini. Terus? Menjadi data. Hah? Pudidi. Oh, Pudidi. Oh, oke, okay, oke. Okay. Terus? Minum caci. Minum caci. Caci. Oh, caci. Min apa? Caci. Caci. Mana ya caci? Caci. Tadi aja jatuh kah? Jatuh. Di mana? Jatuh. Oh, jatuh. Di mana? Aja eh kah? Aja eh. Udah. Kue kue. Mas, apa apa? Dah sudah? Sudah. No. Kan Azza Bibi nangis. Ya, kan Azza Bibi nangis. Udahlah, Bang. Udah. Ya, kan Azza. Kan Bibi jangan nangis. Bibi, macam budak kecil. Caci. Bibi jangan nangis. Caci. Macam budak kecil kan? Caci. Ah, dengar tu. Ayo.